KPM。 Halo, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya hari ini, Wani Kerry sebagai host anda dan tentunya subjek yang akan kita belajar hari ini, satu subjek yang amat menarik dan diminati semua pelajar aliran sains iaitu subjek sains tambahan. Uh, tapi sebelum Wani nak bagi tahu apa yang akan kita belajar hari ini, Wani nak pesan berulang-ulang kali untuk anda semua sentiasa patuh pada SOP yang telah ditetapkan macam mana caranya sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitok muka dan paling penting jaga penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Dan ingat jika tiada urusan penting jangan keluar rumah. Alright? Okey, baiklah hari ini kita nak belajar sains tambahan dan tajuk yang dipilih adalah daya dan gerakan. Jadi kalau anda nak tahu siapa guru kita? Jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Merupakan guru cemerlang sains tambahan dan mempunyai 18 tahun pengalaman mengajar dalam subjek ini. Mari kita bawakan ke studio sukses hari ini bersama dengan kita Cikgu Rosnizan Muhammad dari SMK Tengku Bariah, Terengganu. Assalamualaikum Cikgu, apa khabar? Waalaikumsalam. Sihat dia Cikgu? Alhamdulillah. Okey, ini tak terkira dah berapa kali kita bertemu. <laughs> Nampaknya betapa hebatnya Cikgu Rosnizan mengajar sains di studio sukses kita. Baik Cikgu, selamat datang ke studio dan hari ini sebelum kita nak mulakan dan nak tanya Cikgu lebih lagi apa? apa yang akan kita pelajari. Puan nak ajak Cikgu untuk datang ke sini untuk kita sama-sama membuat hand okay. apa sanitasi tangan. Ha, memakai okay, hand Wani. sanitizer sebagai langkah pencegahan hmm. awal. Okay, Jadi Cikgu dah pakai, Wani pun dah pakai. Mungkin Cikgu boleh kongsikan sebagai uh, permulaan apa yang telah dipilih dan mengapa Cikgu pilih topik ini? Uh, ini ni adalah topik yang ketujuhlah hmm. dalam form 4 for apa ni? Tingkatan 4 punya subjek. Hmm. okay, subjek sains tambahan. Uh, di mana tajuknya daya dan gerakan. Ya. Okay, yang ni dia punya disiplinnya adalah fizik. Fizik. Aa, sebelum ni dengan saya mungkin ni dah belajar kimia. Betul. Aa, kimia dah berapa kali, dua kali rasanya. Mhm. Uh -huh. hari ni kita pergi pada fiziklah. Okey, kita okay. pergi kepada fizik. Jadi daya kimia dan pun akan. dapat, fizik pun dapat mungkin akan datang biologi. Ah, itu dia. <laughs> so tiga dalam satu. Ya, yeah, yang okay. penting saya tak pernah ambil subjek ni pun bila saya belajar dengan cikgu Marito, tu saya boleh ambil balik subjek ni kan. <laughs> boleh. Boleh saja. <laughs> okay, ambil cikgu. Ambil untuk apa ni perpisahan ulangan ke apa? Ya, yeah, hmm. untuk pengetahuan sendiri pun tak ada masalah kan cikgu. Ah, boleh tak ada masalah untuk kegunaan kehidupan harian. Betul. Okey, okay, okay, baik cikgu. Sekarang ini kita nak terus pergi kepada murid cikgu yang kita bawakan hmm. bersama enam orang. Jom kita bawakan enam murid dari sekolah menengah kebangsaan Tengku Bahariah Terengganu bersama dengan kita. Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Apa khabar semua? Baik. Kamu baik. baik, semua sihat sehat ya. Baik. Ah, penuh semangat, cantik-cantik, comel-comel belaka murid cikgu hari ini. hari ini. ya, semua pelajar perempuan hari ini. Jadi jom kita nak minta anda untuk perkenalkan nama, umur dan cita-cita anda. Kita mulakan dari Irin. Silakan. Salam sejahtera. Nama saya Dr. Irin Syafiqah binti Syardin. Okey Irene bagi tahu nama umur dan cita-cita anda. Cita-cita saya nak jadi cikgu sains bahan. Wah nak jadi macam cikgu Rosnizan juga. Okey bagus. Seterusnya kita ada Najihah. Hai Assalamualaikum. Nama saya Nana Janda Dirakyat. Umur 17 tahun dan cita-cita saya ingin menjadi uh, cikgu. Nak jadi cikgu juga. Okey baik. Seterusnya kita ada Natasha. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Uh, nama saya Nur saya Syahira binti Muhammad Sabri, umur 17 tahun dan saya ini menjadi pensyarah. Menjadi seorang pensyarah ataupun lecturer. Baik, selanjutnya kita ada Khairul Nisa. Hai, nama saya Mak Khairul Nisa binti Muhammad Saya umur 17 tahun. Saya ingin menjadi cikgu sejarah. Wow, cikgu sejarah. Okey, selanjutnya kita nak tanya Ain. Salam sejahtera. Nama saya Nur Anshati Saya berumur tujuh belas tahun. saya ingin menjadi cikgu. Menjadi seorang cikgu. Dan akhir sekali kita ada Nur Baia. Salam sejahtera. nama saya Siti Nur Baia binti Abdul Salam. Seumur, saya berumur tujuh belas tahun. Ketika -ketik saya menjadi pesara. Menjadi pensyarah. Okey, ni Kak Wani nak panggil Siti ke Nur Baia? Mana-mana pun mana boleh. Asalkan bayi, nama bayi. dia lah kan okay. cikgu. <laughs> Okey, baiklah kita dah berkenalan dengan mereka semua dan cerita-cerita mereka. Kebanyakannya nak jadi cikgu. Apa tahu lagi nak jadi cikgu guru cemerlang seperti cikgu Rosnizan hari ini. Sama-sama kita Allah. doakan mereka lah ya cikgu. Yeah. Okey, baiklah semua pelajar di atas talian. Kalau anda sudah bersedia, Kak Warni nak bagi anda bersedia dengan rehat seketika. Dan anda yang di rumah pun jangan ke mana-mana kerana lepas ini kita akan belajar sains tambahan bersama dengan cikgu Rosnizan. Hanya dalam sukses SPN 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Saya dapati daripada 8 bertingkat 5 bab 4 yang paling mencabar bagi saya yaitu tenaga dan perubahan kimia. Terdapat 3 subtopik yang perlu dipelajari. Saya masih keliru tentang sel elektrolitik dan sel kimia terutamanya bila mahu mengenal pasti elektroda positif dan elektroda negatif. Saya berharap saya dapat menguasai topik itu dalam masa yang terdekat. Daripada 8 bab tingkatan 5, bab yang paling sukar ialah bab 6 iaitu gelombang. Dalam bab ini terdapat 4 subtopik yang perlu dipelajari iaitu penghasilan gelombang, resonan sifat gelombang serta gelombang mekanik dan gelombang elektromagnetik. Dalam bahagian ini yang paling sukar iaitu penyelesaian masalah dalam sistem ayunan. Subjek sains tambahan merupakan salah satu subjek yang sukar. Oleh itu subjek ini memerlukan pemahaman yang tinggi dan memerlukan fokus yang tinggi dari pelajar supaya dapat memahami sesuatu topik. Oleh itu harapan saya untuk subjek sains tambahan saya berharap saya dapat lulus dengan cemerlang dalam subjek sains tambahan. Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini Sains Tambahan bersama dengan Guru Cemerlang Sains Tambahan Cikgu Rosnizan Muhammad dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariah Terengganu. Okey Wani nak tanya semua murid atas talian dah bersedia ke belum? Kalau dah bersedia tunjukkan senyuman lebar anda dan tunjukkan thumbs up macam ni depan kamera. Okey, tu dia kita dah nampak semangat mereka. Cikgu dah sedia ya, cikgu? Ah, dah sedia. Ah, cikgu InsyaAllah. dari awal dah sedia, cikgu. <laughs> ya, Okey, jadi jom kita mulakan pelajaran kita hari ini. Dipersilakan. Okeylah Fani. Ah, seperti biasalah tajuk kita hari ini bab tujuh lah. daya dan juga gerakan. Okey, dalam tajuk ni beberapa subtopik lah. Yang pertama kuantiti skala, kuantiti vektor, Okey. Uh, yang kedua, daya, momentum dan juga impas. Uh -huh. Okey. Nanti kita pergi detail sikitlah berkaitan dengan ini sebelum kita pergi kepada soalan-soalan yang berkaitanlah. Okey. Jadi okay, kita ada ni? empat standar kandungan yang uh, kita empat peroleh standard hari ini. Empat standar kandungan. Cuma saya fokus kepada tiga je lah. Tiga. Uh, satu tu bukan saya tak fokus. Uh -huh. Satu tu kita pergi kepada topik untuk yang lain. Okey. Uh, Baik. selit sikit je lah yang tu. Mari okay, kita. Uh, kita pergi yang pertama dulu. Kuantiti skala dan juga kuantiti vektor. Okey. Perbandingan dua ni kita akan nampak satu tu yang ada magnitude sahaja mm -hmm. dan satu lagi dia ada magnitude dan arah. arah. Ha, maksudnya dia ada arah ke mana lah. Dan contoh dia, dia, ada panjang, jisim, masa, suhu dan arus. Electric. Elektrik. serta kalau untuk vektor, dia ada sesaran, halaju dan juga masa. masa. Maksudnya kita tahu kita nak pergi ke mana yang tu yang disebut sebagai arah lah. Okey. Okay. And then dia punya paduan vektor daripada dia punya kuantiti Uh, skala dan juga kuantiti vektor itu apa yang dinamakan paduan vektor. Okey paduan vektor itu adalah hasil gabungan dua vektor menjadi vektor tunggal. Mm -hmm. Okey contohnya kita ada satu uh, daya 3 Newton ditolak ke kanan maka nampaklah di situ ada anak panahnya ke kanan mm -hmm. dan satu lagi daya 5 Newton ditarik ke kanan. So bila kedua-duanya kanan maka kita tambahlah. Tambah, lah. tambah uh, dia. dia. paduan dia dapat 8. Mm -hmm. uh, Okey yang ini yang simple saja. Okey okay, pengenalan yang pertamalah. Okey untuk yang ni, yang ni dia punya ni uh, boleh dikatakan advance 1 sikit lah. Leraian daya. Hmm. Okey, di mana satu daya tu kita tarik ataupun kita tolak. Dia ada certain sudut dia. Okey, di sini kalau uh, warna tengok dia punya sudut dia tu kita namakan dia theta lah. Okey, di mana f tu merupakan uh, vektor asal dia. Okey, so apabila satu vektor tu kita leraikan kepada dua komponen. Satunya adalah komponen fx hmm. dan satu lagi adalah komponen FY. So, Fy. bagaimana kita nak kira <coughs> untuk FX dan juga untuk FY? Wah ingat lagi belajar zaman dulu, zaman-zaman dulu. Zaman dulu. Mm -hmm. Kena tambah ke cikgu? Ah, kalau kita nak ni kita leraikan dia dulu satu-satu kita dapat dia punya paduan yang tengah tu. Okay. Ah, ya F dia. Ah, Okey, tak apalah oh. saya tunjuk sini sebabnya dalam metinggal mungkin lupa-lupa mm -hmm. ah, ingat. Bukannya nak. Ya, saya kena lupa. buka buku balik cikgu. Ah, ya yeah, betul. <laughs> ah, Okey, yang student tu dia tahulah. Ah, Okey sebab dia belajar baru lagi belajar kan. Okey, so yang pertama untuk fx adalah fx sama dengan f cos theta. Kenapa kita guna cos theta? Sebabnya dia punya sudut dia di sebelah fx. Mm -hmm. Dan satu lagi fy itu adalah f sin theta. Mm. Sin tu sebabnya dia setentang. Walaupun dia duduk sebelah kiri, fy itu kita gerakkan di sebelah kanan dia akan jadi setentang. Mm -hmm. ha, maksudnya jadi macam segitiga lah. Yeah. Okey, cuma yang ni sebab kita tengok paksi Y dan paksi X, Biasa kita nak buat graf kan yeah. Okey, uh, kita pergi seterusnya contoh Yang ni contoh yang simple dulu Bukan kita pergi yang betul-betul soalan dia lah mm -hmm. Okey, troli ditarik dengan 45 newton Sudutnya 20 darjah. Okey, daripada garisan mengufuk Okey, so kita perlu leraikan ada dua lah Satu fx macam tadi lah mm -hmm. Dan juga satu fy Ada student nak respon ke? Ataupun one sendiri nak respon? Macam mana kita nak kira dia? Yang ni dia punya formula asal dia lah. Kita minta pelajar ini. cikgu okay. lah. Kita ha ada -ha. ha, nak siapa? tanya Najihah. Najih. Yeah. Sila jawab tu okay, Najihah. Najihah Najih, boleh? Pilih je nak yang mana. Oh sedap pilih. je. Dia bagi dah 45 Newton. Jadi 45 kos. Tentang dia 20 darjah. Jadi 45, 20... Adah sama dengan 42, 42 Newton. Okey, uh -huh. kita tengok dulu dia punya jawapan dia. Uh, F digantikan dengan 45 yeah. dan titanya kos 20 darjah. Okey, betul lah. 42 Newton. Okey, okay, yang kedua. Yang kedua nak tanya Karun Nisa. Um, saya, saya tak nampak. Okey. Hmm. Dah nampak dah Karun Nisa? Okey, nampak tak? Okey, untuk FY, uh, Khairul Nisa. FY. FY dia F, uh, 45 darjah. Okey, 45 newton, okey. Sin? Uh, 45 newton. Uh, sin dia... Uh, sin berapa? 20? 30? Sin 20. Ah uh, uh, 20. So, nilainya... Ada kalkulator ke tak? tak ada ha, kalkulator. Siapa sediakan kalkulator? Ha. Siapa yang boleh tolong? 15 Newton. 15. Okey, 15 Newton. Okey, terima kasih ah, betul, 15 Newton. Okey, yang ini simple lah. Kita <tuh> cari satu-satu dia punya leraian daya lah. Okey, dan berkait dengan daya di mana itu dinamakan tarikan atau tolakkan lah, dikenakan ke atas suatu objek. Okey, dia ada tiga lah. Di mana akan berlaku pertukaran arah dia. Okey, menggerakkan suatu objek yang pegun. Yang ketiga, menambah kelajuan suatu objek yang, ber bergerak. yang bergerak. So, ada tiga dia punya, uh, itulah perbandingan dia lah. Mm -hmm. And then, dia punya persamaannya adalah F sama dengan MA. Di mana M tu adalah jisim, mm -hmm. A itu adalah pecutan. Dan unitnya adalah Newton lah, macam yeah. tadi. Okey, seterusnya kita pergi ke simpangan daya. Okey bila kita tengok ni yang ni adalah ahli dinamistik yeah. di mana dia dalam keadaan pegun apabila dia punya berat dia ke bawah okey ke ada uh, daya tarikan graviti lah mm -hmm. berat dan satu tindak balas yang setentang dengan dia dinamakan tindak balas normal, normal. R maka dia akan jadi dalam keadaan pegun tidak bergeraklah seimbanglah okey yeah. manakala gambar yang kedua tu adalah kapal terbang di mana ada tiga ada empat daya yang bertindak okey di mana dia kalau kita tengok kalau ban ni biasa naik kapal terbanglah. Mm -hmm. Okey sekarang ni jangan-jangan boleh naik kan. <laughs> ya. <Yeah. laughs> sekarang ni. So bila kita naik bila kita uh, berada dalam kapal terbang dalam kadang kita rasa kapal terbang macam tak bergerak. Mm -hmm, Sedangkan betul. dia bergerak. Ah ha, yang tu bila uh, dia tak rasa kita tak bergerak tu dia berada dalam keadaan halaju mala. Di mana uh, berat dengan daya angkat dia sama. Mm -hmm. Okey. Dan juga bukan sama nilai maksudnya dia zero, sifar. Mm -hmm. Ah ha, dan dan juga daya tujahan serta daya seretan dia sama maksudnya kiri kanan atas bawah itu nilainya sifat? Ah, ha, nilai dia sifat. Okey, okay, maksudnya atas dan bawah tu so dia seimbahlah. Uh -huh. Ha. Dan kalau dia nak take off nak landing ke apa semua tu tengok yang mana lebih besar, yang mana lebih kecil. Okey, mari ni. Boleh eh? faham. Baik, cikgu. Faham, cikgu? okey, faham. Dan satu lagi yang ni besar sikitlah momentum. Okey, dia punya a uh, momentum maksudnya adalah hasil darab jisim dan halaju suatu objek. Okey bila kita tengok situ jisim dan juga halaju okey maka dia punya ni dinamakan kuantiti vektor kenapa kuantiti vektor hmm. tadi dah belajar tadi sebab dia mempunyai magnitude dan Ma ha. magnitude dan apa ya ah, murid satu lagi kuantiti vektor magnitude Ara. dan Ara. arah okey betul dan ni dia punya formula dia p uh, p kecil lah. okey mm -hmm. kalau p besar tu tekanan pressure yang ni p kece ni untuk momentum sama dengan m adalah jisim uh -huh. dan v adalah halaju H H laju. dan unitnya p momentum yang itulah dan unitnya adalah kilogram meter per saat ataupun kita boleh guna newton saat. Okey boleh? Okey. Ada apa-apa Wan -apa ni nak tanya ke? Bagi saya tak ada apa-apa cikgu. <laughs> ha saya mengikuti cikgu ni. Murid-murid yang lain macam ada mana faham nanya? tak stakat ni? Boleh nak tanya apa-apa? Okey Okey Selepas ini kita pergi ini Berkait dengan momentum lagi lah ha, Ini dinamakan prinsip keabadian momentum Di mana jumlah momentum sebelum Pelanggaran Sama dengan jumlah momentum selepas Pelanggaran Okey So dia ada dua jenis pelanggaran Satu dinamakan pelanggaran kenyal Di mana dia Dia punya objek tu Dua Akan mm -hmm. bergerak berasingan Okey okay. Dia terpisah lah Dan dia mempunyai halaju yang ber berbeza. berbeza So di bawah tu dia punya formula dia. Hmm. Uh, formula ni tak perlu hafal lah sebabnya setiap soalan ni seperti mana sebelum-sebelum ni bawah soalan tu dia akan bagi formula. Wah, okay? sonoklah murid-murid ah, guru yeah, tak payah hafal dah. Betul, betul, kita betul, orang dulu kena hafal Cuma, semua ah, je. Ah no. betul zaman dulu-dulu <laughs> memang <laughs> kena hafal. Yeah. Setiap satu yang ni nak guna yang mana, yang ni nak guna mana, ah yang tu kelebihan dulu. Yeah. Kelebihan sekarang just kita faham dia punya konsep dan cara nak guna saja. Betul Okey, manakala ada satu lagi dinamakan pelanggaran tak kenyal. kenyal Bezanya Selepasnya, dia bercantum dan mm -hmm. dia mempunyai satu sahaja Velocity, apa ni halaju. halaju. V itu halaju. Okey, sebab dia banyak tersenyum bahasa Inggeris. Yeah. Okey, V itu Velocity lah. Okey, berani, beres. Alright, dah sampai dah, soalan dah. Dah habis penjelasan dah. Oh, no, cikgu. Ha, sampai sini lah. Dia yeah. punya uh, short note bagi nota-nota ringkas lah yang mana mm -hmm. penting dalam tajuk daya dan gerakan. Okey. Okay. Boleh kita pergi pada so contoh soalan? Boleh, cikgu. Okey, yang pertama. Ha, siapa yang volunteer? Atau Wani sendiri nak jawab? Wani panggil siapa lagi yang belum? Um, Natasha. Okey, Natasha. Soalan nombor satu. Jawab uh, jawapan ye, A. Baca soalan ya. dulu Baca boleh? Baca soalan dulu. Uh, Oh, tak dapat skrin. <laughs> tak nampak skrin. Skrin kecil sangat. Okey. Silakan. Raja satu menunjukkan sebuah... Raja satu menunjukkan sebuah kapal terbang bergerak ke... Dengan hal lagi seragam, X adalah satu daripada daya yang, ber, yang bertindak atas kapal terbang itu. Apakah X? Jawapannya so, A, berat. Berat. Okey, A, berat. Okey, tadi dah belajar ada empat daya. So, yang ni berkait dengan X je lah. Mm -mm. Okay. Uh, maka jawapannya betul lah. Berat. Okay, yeah. Yang kedua. Ada yang nak jawab yang kedua? Wan ni nak tanya Mak Ia. Ya. Yang ni berkait dengan calculation sikit lah. Mm. Raja 2 menunjukkan seorang pemain hoki mm -hmm. menolak bola dengan komponen daya mengufuk 20 n. Uh, jawapannya A. 1732 n boleh explain macam mana dapat jawapan dia? Mm, -mm. Yang ni kena Baya. guna kalkulator je Cikgu? Ah, ya, betul. Okay, macam mana Bayar Formula guna kalkulator? Formula dah calculator. diberi, cuma kita masukkan nilai je lah. Okay. Uh, 20 darab dengan kos 30 uh, dapat jawapan 17.32 uh, Newton. Okay. Uh -huh. Faham Wan ni? Bahasa Terengganu tu. Faham cikgu. <laughs> Alhamdulillah. Tak ada senyum. Senyum okay. dia. Bahasa Terengganu tak ada masalah. Ya, yeah, saya masih <laughs> faham masing -masing. lagi cikgu. Uh -huh. Tak apa, wanita tak faham boleh tanya. InsyaAllah saya explain yang mana saya faham. Okey, boleh. <laughs> okay, so boleh. Okey, so dia kata tadi F adalah 20 Newton. Dan uh -huh. kos tita cos theta tu dia ambil daripada sini lah. Gambar rajah 30. Ya. Yeah. Okey. Kali so dapatnya, sahaja. Ha, kali saja dan kira guna kalkulator 17.3. 2. Betul lah, 17.32. Bagus sebab ya. Okey, yang ketiga, yang ni advance sikit lah, Yati. Yang tu yang, yang saya kata, ada dia punya formula yang letak di bawah. Okey, hmm. ada nak bantu? Siapa lagi belum? Okey, bagi Kak Wani pilih. Ah, Shazlin. Ain Shazlin. Yes. Ya. Silakan. Raja tiga menunjukkan satu pelanggaran tak kenyak apakah kad laju akhir B lepas pelanggaran itu? Rumus yang diberi M1, U1 tambah M2, U2 dengan antara sama M2 darab dengan B. So, jawapan dia C, 8.0, MS negatif 1. C. C. Okey, boleh explain sikit macam mana awak dapat C. Mungkin Ain boleh hmm. kongsi jalan kerja tu macam mana Ain? Uh, 0.4 Okey Darab 10 Tambah mm -hmm. 0.1 Darab 5 Sama mm -hmm. dengan 0.4 Tambah 0.1 B B sama dengan 8.4 Okey So setiap satu dia masuk nilailah yeah. Okey berni kau tengok di bawah ni contoh saya bagilah Yang merah tu adalah jisim mm -hmm. Yang hitam tu dia punya halaju lah Okey okay. saya beza dari segi colour lah Senang nak tengok dia punya tu So nilai je betul lah 8 point kosong. Maksudnya Tapi, formula semua di dalam gambar tu digunakan. Ah ya betul. Okay. Cuma nya kena hati-hatinya kat mana? Biasanya kena hati-hatinya pada 0.4 dan tambah 0.1. Ha, hmm. sebab tu dikurungkan. okay? okay. Sebab kadang kalkulator engineering ini dia akan jadi masalah kepada pelajar kalau dia tak kurungkan hmm. nanti dia akan ambil yang mana lebih awal. Yang okay. tu kebanyakannya ini kita panggil cuai, kecuaian pelajar lah. Betul. Okay, dalam menjalankan pengiraan. Sebab hmm. tu kadang-kadang Uh, kita over confident, kita rasa dah betul. Mm -mm. Tapi kita tersilapnya cara pengiraan kita masa kalkulator. Penggunaan uh, kalkulator okay. juga yeah, penting. Ya betul, penggunaan kalkulator. Dia punya teknik dan caranya. Okey okay. okay, Wanee nak teruskan boleh? Boleh Cikgu, tapi hmm. sebelum tu Kak Wanee nak tanya. Semua murid dalam atas talian ada pegang kalkulator tak bersama dengan anda? Ha, mungkin kalau ada boleh kongsi ke tunjuk depan kamera kalau ada kalkulator sekarang? Ada tak? Ha, suka semua kira pakai fikiran dulu Cikgu? Oh. Uh -huh. Sebab ini yang simple rasanya. Uh -huh. ha. Okey, bagus. Tak bagi bagus. yang lagi lah. Mm -mm. <laughs> Tapi okay. macam saya, cikgu kena ada calculator, cikgu. Ya. Yeah. Ha, sebab saya ni kira-kira dia kurang sikit kalau membaca tu tak apa. Ha, jadi saya perlukan calculator. Oh. <laughs> okay. Tak apa, Wani okay. boleh je. Kita masalah. boleh sambung lagi, cikgu. Okey, seterusnya yang istilah jawapan dia, 8.0. Okey, kita pergi kepada soalan struktur lah. Okey, soalan subtuh bila kita tengok di sini, dia punya jadual empat menunjukkan dua daya bertindak ke atas satu objek dalam tiga situasi yang berbeza. P, Q dan R. Mm -hmm. Okey, cuma saya nak tanya Wani dulu sebelum saya tanya studio lah. Yeah. Kalau Wani tengok situasi berkenaan, apa yang terlintas di kepala Wani? Saya tengok situasi ada uh, arah kiri dan kanan. Ha, arah kiri dan kanan. Mm -hmm. ha. Lepas tu apa yang Wani rasa nak buat? Saya rasa mesti akan ada penglibatan tolak dan tambah. Ah betul, maksudnya kita nak tengok dia punya objek berkenaan bergerak ke mana. Ke kiri atau Aa, ke kanan. Ke kiri atau ke kanan depends bergantung kepada nilai calculation kita lah, pengiraan mm -hmm. kita. Di mana ketiga-tiganya tu objek tu dia punya jisim dia sama. Mm -hmm. Aa, cuma yang berbezanya adakah ditarik, ditolak ataupun kedua-duanya, ditarik dan juga ditolak. Okey. Okey, so yang tu kita tengok pada anak panah lah yang penting. Baik. Okey, Wani. Uh, boleh pergi kepada soalan A. Siapa yang nak bantu? Yang nak cuba. Siapa nak jawab A? Ah, uh, Wani nak panggil Irene. Saya. Silakan jawab. Mengapakah daya dikategorikan uh, sebagai kuantiti vektor? Okey. Daya mempunyai magnitude dan arah. Betul Wani. Daya mempunyai magnitude dan arah. Hmm. Agak agak tak? Saya takut nak bagi jawapan cikgu. <laughs> Kenapa wali <laughs> takut? Takut kena rotan. Saya takut, <laughs> saya takut saya salah. Nanti cikgu marah saya. <laughs> <laughs> tak adalah. Tak, tak apa, kalau salah kita belajar. Yeah. And then, ni kena baiki lagi, salah lagi baiki lagi. Mm -mm. Ha takut nanti mengambil masih yang lama lah. Kan? Yeah. Okey, di sini kita tengok kita ada dua saja kita belajar jelah, kan? kuantiti skalar dan kuantiti vektor. Yang skalar tu hanya magnitude. Magnitude tu maksudnya adalah nilai. Okey, ha, saya tahu. Saya lupa tahu. nak bagi tahu tadi. Ha jawapan ha. Irene tadi betul sebab ha, betul. ada arah di belakang. Sebab ada arah. Baru saya ingat ha betul. So betul lah mempunyai magnitude dan arah. arah. Dia punya maksud dia simple je. Yeah. Kalau dia tanya kuantiti skala, mempunyai magnitude sahaja. Mm -hmm. Okey dapat 1 Okey jadi okay. soalan empat ni satu markah. Irene mendapat satu markah. Jadi sekarang cikgu sebelum kita tanya mereka lebih banyak soalan, okay, kita nak bagi boleh. mereka berehat seketika lah dan anda di rumah jangan ke mana-mana kembali selepas ini bersama saya dalam Sukses SPM 2021. Detektif TV KPM Detektif TV KPM Kembali dalam sukses SPM 2021 bersama saya Wani Keri dalam subjek kita hari ini Sains Tambahan Daya dan Gerakan bersama dengan Guru Cemerlang Sains Tambahan Cikgu Rosniza Muhammad dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Baria Terengganu dan kita masih lagi bersama dengan enam murid di atas talian kita ni Semua masih semangat lagi tak nak jawab soalan ni? Ah ha, kalau dah semangat tunjuk depan kamera macam ni macam Kak Wani <laughs> Okey, mereka masih bersemangat cikgu. Ha, jom okay, Jom kita teruskan dengan sesi. Okey, boleh Wani. Okey, seterusnya lah yang ni pada jadual empat. Ha, Ini biasa soalan ni kadang-kadang pelajar dia miss. Dia tak buat pada jadual empat berkenaan. So, hmm. saya ambil balik daripada kita recall balik nanti. Saya ambil balik jadual berkenaan. Okey, saya letak di sini. Lukis arah daya paduan bagi situasi P dan Q. Maksudnya pada jadual berkenaan. Student kena lukis. Ya. Okey, ada yang nak maklum jawapannya? Siapa lagi nak cuba? Okay. Walaupun dia suruh lukis, awak maklum saja anak panah ke mana. Kiri, okay. kanan, atas, bawah. Mereka takut nak volunteer, Cikgu. Jadi saya kena pilih. Oh, Okey, warni, warni nak tanya. Um, Natasha. Okey. Yeah. Okay, apa jawapan B? Uh, jawapan B. Uh, arah ke ke kiri. kiri untuk yang mana? P ke Q? Uh, ke kiri untuk Q. Yang okay. P uh, ke kiri, Q ke kanan. Okey, okay. untuk P ke kiri. kiri. anak ah, panah ke kiri lah dia punya tu dia. Okey, Q beritahu tadi ke? Ke kanan. Ke kanan. Okey, just lukis yang tu je. Dapat oh, dua okay. markah di situ. Cikgu, mungkin cikgu boleh terangkan kenapa Q tu ke kanan cikgu? Okey, Q ke kanan. Okey, ke kanan kalau tadi tengok 18 Newton ke kanan, betul? Mm -hmm. dan 12 Newton ke kiri. kiri. Maka bila anak panah ke kiri, nilainya adalah negatif. Alright. Kalau anak panah ke kanan nilainya for positif. Positif, maka 18 tambah negatif 12 akan dapat 18 tolak 12 lah. Mm -hmm. uh, boleh congok uh, ni. Kalkulator tak ada. Oh, 18 tolak 12. Yeah, 18 tolak 12. <laughs> -12. Okey, <laughs> simple <je> lah. Dapat <laughs> 6 lah sebabnya Kanan lebih daripada kiri. Kita tengok yang itu je. Mm -hmm. Kalau kita tak kira pun tak ada masalah. Tapi kalau student bagi anak panah dan dibagi nilai di sini. Di mana 18 tolak 12 tu dapat 6. Mm -hmm. So tak salah. Yang penting kita nak dia suruh lukis dia punya anak panah je lah. Okey. Maksudnya Ato. ada pengiraan di situ. Uh, uh, kalau dia buat pengiraan tak ada masalah. Sebab okay. kita just nak tengok dia punya anak panah. Bye. Pengiraannya mungkin soalan-soalan selepas ni lah. Mm -hmm. Okey. Seterusnya untuk C. Okey siapa yang nak jawab untuk C? Untuk C aa, kita nak minta. Tadi nak... Wanis suruh saya jawab untuk Q. Aa, Sekarang aa. ni C dia nak untuk P. Atau Wanis sendiri nak jawab? C untuk Wanis P. Wanis nak cuba. Mhm. Mm ha, 20N ke kanan dan 20N ke kiri. P Wanis tu R. Eh ya Allah cikgu. <laughs> Apa dah jadi dengan mata saya, cikgu? Okey. Situasi P, hitung daya. saya minta muridlah, cikgu. Oh, okay, sikit mereka boleh kira untuk saya. Wani nak tanya Najiha. Najiha, tolong Kak Wani, Najiha. Kak Wani dah blur dah. Jadi, kita tahu je. 10 Newton tambah 8 Newton jadi 18 Newton. Okey, dia tahu jadi 18. Newton. 18 Newton. Kenapa 18? Okey, kedua-duanya anak panah dia sama. Ke kiri. Kita yeah. boleh guna untuk negatif kedua-duanya. Mm -hmm. Ataupun kita jadikan dia positif, tak ada masalah sebab dia sama. Yeah. Ha. So di sini kita ambil yang, simple yang positif, lah, 10 tambah 8, sama dengan 18 Newton. Newton. Tetapi yang ni pun kena hati-hati. Kenapa? Sekiranya dia tanya anak panah arah ke mana atau gerakannya ke mana, maka kita kena tentukan dulu anak panah ke kiri negatif dan ke kanan mm -hmm. adalah for positif. positif. Okey, faham Wan ni? Faham Student. ah, insya-Allah alhamdulillah. Okey, seterusnya. Okay, seterusnya di terangkan situasi R tidak bergerak. ah, yang tadi yang Kak Wan ni pening tak disilap tadi. <laughs> yang Kak Wan ni tengok 20 ke kanan uh -huh. dan 20 ke kiri. Okey, ada yang nak bantu. Kak ah, Wan ni. Khairul Nisa, nak bantu tak? Uh, boleh je. Okey. Uh, terangkan mengapa objek dalam situasi art tidak bergerak um, kerana dua daya yang sama magnitude uh, bertindak pada arah yang bertentangan okey betul puan ni betul cikgu 20 cik ke kanan lagi. 20 ke kiri ya ada jawapan lain kan, uh -huh. tak ada takdahlah satu je okey terima kasih kita tengoklah betul ke tak okey uh -huh. dua daya yang sama magnitude uh -huh. bertindak pada arah bertentangan sama magnitude bermaksud sama ni nilai, nilai 20 tadi tetapi pada arah yang ber berbeza. berbeza. ataupun yang warna hitam tu jawapan yang kedua daya paduan adalah sifar mm -hmm. ataupun dia kira 20 newton tolak 20 newton nilainya adalah sifar sifar okey so pengiraan pun kita terima yang ini okay. untuk poin yang kedua lah mm -hmm. okey seterusnya e Raja 4 menunjukkan arah empat daya yang bertindak ke atas sebuah kapal terbang yang sedang bergerak Okey, ada yang nak bagi tahu dia punya setiap anak panah tu apa daya dia. Ha, Pak Yah ha. nak bagi tahu tak? Kita kena tahu dulu daya yang bertindaklah. Okey, Pak ya? Ke atas tu daya angkat. Okey, nak atas. Okay, yang depan uh, daya tujahan. Okey. Uh, bawah tu berat. Okey. Jadi uh, daya seretan. Yang mana? Yang ke kiri Ke kiri Okey, bawah berat Okey, daya tujahan Daya angkat Daya seretan Tak ada masalah Yang ni kenapa kita contoh conteng kat sini Tujuannya kita tak hilang mm -hmm. Fokus kita atau tersilap ambil Okey okay. Sebab nanti soalan ha, Tu yang ada soalan dia tu mm -mm. Ada kaitannya Okey <laughs> Okey. <laughs> okay, siapa yang nak cuba? Aireen, ha, cubalah Aireen Jawapan Cuma dah ya, ada Irene. tadi Wan nak cuba pun okey je satu daya yang bertindak ke atas kapal terbang. Ha, daya angkat, cikgu. Daya angkat. Betul ke? Betul. Oh, kat situ ada, empat. Empat, tadi lah. Tapi dia nak satu je. Wanita dah jawab daya angkat, okey lah. Ada satu. Okey. Betul, cikgu. Saya jawab tadi. Saya takut tengok muka cikgu macam salah je. Okey, alright. Tak apa. Saya tengok tu nak bagi Wani confidentnya lebih. okey, baik. Saya dah confident. Okey, yang kedua. Ada yang ha, nak bantu? Kedua, Kak Wani minta Irene lah. Tadi Kak Wani <laughs> dah jawab dah. Sini Kak Irene. Dalam keadaan menggigil, Kak Wani jawab. <laughs> Okey. Okey, yang kedua. Saya yang bertindak ke atas kapal terbang itu adalah dalam keseimbangan. Apakah yang berlaku kepada halaju kapal terbang itu? Halaju tetap. Okey, dia beritahu halaju tetap. Tadi hmm. kita dah kita dah sembang-sembang. Sembang-sembang dengan nota tu. Bagaimana kita berada dalam kapal terbang itu, kita rasa kapal terbang tak bergerak. Okey. <laughs> So, halaju sebabnya halaju dia tetap. Ataupun halaju dia seragam. Alright. Alright. Satu markah. Okey, yang kelima. Yang kelima. Siapa lagi belum cuba ni? Ain? Okey, Ain 5A. Atas tu dia punya penerangan je lah. Okey. Tandakan Raik you memeriksa yang betul. Jawapan dia KGMS negatif 1. Okey, kg ms negatif 1. Betul. Kg untuk jisim m dan ms negatif 1 untuk h. Hal laju. Maksudnya yeah, ni dah ada jawapan dah atas ya, yeah, cikgu. betul. Atas dia ada just kilogram darab dengan ms negatif 1. Oh, Tapi okay. dia punya ni ketiga-tiga ni pelajar boleh pilih. Kesilapan uh -huh. akan berlaku. Okey. Okey, yang tu yang kena hati-hati. Kadang-kadang pelajar mungkin dia pilih kilogram saja sebab dia tak ingat. Yang ni unik dia kena ingatlah. Uh -huh. Okey Wan ni seterusnya. Seterusnya okay. satu. Eh oh, siapa belum cuba ni? Eh uh, Nisa? Ya. Yeah. Okey, apa jawapannya? Uh, berdasarkan rajah 5, Okay. betulkan jenis pelanggaran tersebut. Uh, pelanggaran kenyal. Pelanggaran kenyal. Okey, kenapa pelanggaran kenyal? Sebabnya, kereta, um, sebab dia, ah. dia, ada explanation dia tak? Bergerak. Dia bergerak. Dia bergerak? Uh, Gerak bersama atau bergerak berasingan? Uh, bersama. Bersama. Bersama, Ya ke? Pada rajah, tengok balik rajah tu. Sama hmm. ke? Hmm. Atau uh, asing? Tak. Ah, tak, dia ber... Asingan, berasingan. dia confused tu. So. <laughs> Okey, tapi tak ada, dia tak nak tanya yang tu berkait tu. Cuma dia pelanggaran ke kenyal. kenyal. Cuma kita kena confirm lah pelanggaran kenyal ni macam mana. Adakah mm -hmm. dia sama ataupun bergerak berasingan. Sebabnya kalau sama, satu saja halaju dia. Mm -hmm. Okey, kalau berasingan, halaju masing-masing lah. Okey, okay, yang kedua ni calculation tadi. Calculation yang sama saja, just bagi je. Caranya. Siapa ada pegang kalkulator ha. tadi? Kak Wani ha. tak berani nak jawab. Kalkulator <laughs> lupa berapa. Ya, tak boleh nak kira cikgu. Okey, siapa nak cuba? Tadi ada pegang kalkulator tu. Siapa orangnya? Aireen ke tu? Aireen ha, sila jawab soalan dua ni Aireen. Cepat bantu Kak Wani. Cepat Aireen. Kita nak laju kata Q selepas pelanggaran. Uh, nilai M1, 800. Okay. Nilai U1, 20. Lepas okay. tu jarak 20, tangguh. 800 darat sifar. Mhm. Uh -huh. Persamaan M1 800 darat dengan 5 tambah okay. 800 darat V2. Okey. So V2 nilainya 15. 15. Okey, yang ni yang dia bagi satu satu dia lah. Mhm. Okey dan jawapannya betul 15 meter per Saat. Sudah so, dapat yeah. dua markah. Lima okay. belas. Tadi Aireen ha, ha. bagi lima belas je. Ha. Jadi unit tu pun ha, penting yeah. kan cikgu? Ha, yang tu saya nak explain tu. Mm -mm. Cepat je Wan ni bertindak. <laughs> <laughs> Okey, terima kasih Wan ni. Okey, yang pertama satu markahnya datang daripada dia punya gantian kita panggil. Mm -hmm. Okey, gantian kepada formula berkenaan. Yang kedua, V2, lima belas, satu markah. Okey, sebab dia tak bagi dia punya unit halaju. Mm -hmm. Okey, di mana di sini kalau di sekolah tu kita ampunkanlah tetapi ada ha, tetapinya bani ya. jawapannya 15 kalau dia tak bagi unit okeylah kita bagi sebab dia dah usaha dan dia dapat kalau 15 tu dia bagi 1.5 ada unit yang dia ubah hmm. ha kalau jawapan tu bila kita ubah balik berdasarkan unit jawapannya betul 15 okey correct dia kena ada unitnya okay. tetapi kalau nilai yang dia bagi tak ada unit maka dia akan jadi salah lah hmm. exactly 15 lah kita nak Okey, okay, unit tu uh, di sekolah kita bolehlah tapi bukan kata kita boleh abaikan langsung kita tak belajar tapi mm -mm. kena hati-hati. Sepatutnya yang ni kita tulis wajib ada unit lah. Okey, okay, supaya kita tak hilang satu markah. Seperti mana sebelum ni saya kata kalau hilang satu markah dia boleh mengubah Grade, grade. Ah, ya okay. Maksudnya cikgu kalau 15 sahaja pun betul, kalau Aa. nak dapat lebih betul kena ada unitnya. Ah, Kena ada unit takut nanti sebab saya tak boleh nak kata uh, di peringkat yang sebenar tu unitnya wajib atau tidak. Kadang-kadang okay. kalau saya ajar unit tak wajib, tiba-tiba pada waktu berkenaan wajib nanti, maka ajaran sesatlah kepada pelajar. Okey, Wani? Okey, So, kita bagi buat yang sebetulnya. Baik. Okey, yang ketiga, Wani. Yang ketiga, kawan nak tanya uh, Najihah. Berdasarkan bapa anda, di dua, tentukan arah pergerakan kereta Q. Uh, ke kanan, ke kanan. Ke kanan. Ada G ke kanan. Mm. Ke kanan. Agak-agak wani, ni betul ke? Ya, yeah, betul. Kenapa? Ah, oh, sebab kenapa? Kita... Sebab dia memang ke kanan, cikgu. <laughs> Sebabnya dia <laughs> memang ke kanan. Okey, kita tengok apa? Tengok dia punya nilai halaju positif mm -hmm. atau negatif. Positif. Ah ha, positif maka ke ke kanan. kanan. Kalau negatif ke kiri. Ke kiri. Okey, itu je dia punya keyword dia mhm mm okey dan okay. seterusnya okey ini soalan esei ni mhm mm okey soalan esei kalau kita tengok Biasanya student soalan soalan esei berkenaan ni dia uh, bukan kata malas mm? dia nak membaca tu satu masalah lah <laughs> betul <laughs> ni kan? sebab dia cakap. nampak banyak ni padahal bila dia baca satu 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 dia akan dapat dia punya input dia kat situ betul okey contohnya yang keenam ni Okey, ada yang nak boleh baca? Boleh nampak? Baca slow motion dulu dan kita tengok satu-satu maklumat apa yang diberi. Natasha, cuba baca soalan enam. Kerajaan nombor empat dan kerajaan nombor, eh, nombor satu dan kerajaan nombor dua menunjukkan pelanggaran uh, tidak kena yang serupa, pelanggaran yang serupa, P dan Q okay. dengan jenis masing-masing ialah pasu dan gulipi yang punya I momentum untuk uh, berlanggar atau goliti yang berada dalam keadaan betul. Pelanggar, pelanggaran menyebabkan goliti berhenti dan goliti bergerak secara secara serta merta. <laughs> Sebab laju sangat baca tu. Yeah. <laughs> okay, terima kasih Natasha. Okay, uh, dia punya ayat di atas. Ya, explainnya kita boleh tengok pada gambar. Okey mm -hmm. Di mana kalau wanita tengok Rajah 6.1 Dia ada satu Kita tengoklah Yang guli P Dia hanya explain Dia tak bagi dia punya jisim Jisim ni bagi kat atas 0.1 kilo, kilogram Bermasuk yeah. Semua guli P dan Q tu nilainya sama mm -hmm. Okey Dan selepas Sebelum pelanggaran P bergerak ada halaju dia Di mana Q tak ada halaju Maksudnya mm -hmm. dia pegong lah Okey Lepas tu bila dia bergerak Dia menghentam guli Q mm -hmm. Maka guli P berhenti guli Q ber bergerak bergerak okey gambar yang kedua uh, gambar yang kedua bezanya apa kalau wani tengok di sini bezanya P dengan Q tu macam jauh sikit cikgu ah, dia jauh satu mm -hmm. kenapa dia jauh yang gambar 6.1 tu dekat Hmm. Sebabnya kita tengok ada bezanya dari segi nilai A, laju. A, laju. Okay. Okay. Maksudnya P 1 meter mm -hmm. dan uh, P untuk rajah 6.1, 1 meter per saat. Mm -hmm. P untuk 6.2, 2 meter per, per saat. saat. So siapa yang lebih laju? Uh, 6.2 atau 6.1? Okey betul. 6.2 lebih laju. Bermaksud bila dia mentam makin jauh lah. Okey. Okay. Okay. Sebelum so, ya, kita ya. jawab soalan ni cikgu kita nak berehat seketika lah. Okay, kita boleh bagi manis. peluang anak murid hmm. cikgu buat dulu jalan kiranya dan kita nak tengok jawapan okay, mereka selepas boleh. ini. Dan anda jangan ke mana-mana kita berehat seketika kembali dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wan Keri. dan kita masih lagi bersama dengan guru cemerlang sains tambahan Cikgu Rosnizan Muhammad dan enam murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Baria Terengganu. Okey, jom kita nak teruskan dengan soalan esei pertama kita hari ini Cikgu. Dipersilakan. Okey, Wan. Yang ni tak adalah so sambungannya untuk 6A. Okey, ada yang nak jawab berkait dengan maksud. Okey, ni Kak Wan ni nak tanya Ain. Apakah yang dimasukkan dengan momentum? Hasil darab jisim dengan halaju. laju. Okey, hasil darab jisim, jisim dengan hak halaju. laju. Okey, betul. Okey, B yang ni empat markah ni. Explanationnya mungkin lebih sikit lah, Tapi dia dah bagi poin-poin dia. Mm -hmm. Okey, ada yang nak bantu? Siapa pula nak cuba untuk B ni empat markah? Ha, ni kita tanya volunteer. Siapa nak volunteer? Sila angkat tangan. Okey, tak ada nak volunteer. Kak Wani yang panggil. Kak Wani suka panggil orang ni. Ha, Kak Wani nak panggil Najihah. Okey, berdasarkan Raja 1 dan Raja 6.2, bandingkan Halaju um, Gulipi sebelum pelanggaran uh, selepas pelanggaran dalam Raja 6.1 Halaju Gulipi sebelum pelanggaran uh, Kenya dalam Raja 6.1 dan datang eh guys betul. Alaju sebelum pelanggaran daraja dan daraja 6.2 lebih Waiting okay. Kini nampaknya Najihah ada masalah teknikal di situ cikgu ah, tapi tak mengapa kita boleh teruskan dengan jawapan sebenarnya ah, okay. cikgu. Okey boleh-boleh. Tapi saya dah dapat dia punya sikit ya dia bandingkan halaju Gulipi untuk rajah 6.1 macam mana dan hala juga lipis sebelum pelanggaran untuk rajah 6.2. So, kita kena explain satu-satu. Jadi, mm. dia panjang sikitlah. Nama pun soalan isi tapi boleh buat double betul Point four. Okey, okay, yang ini contohlah saya bagi. Okey, yang Najihah bagi tadi cuma saya dapat tangkap sebelum dan selepas. Cuma tak tahu kecil ke, besar ke. Okey, kita tengok <laughs> sini. So, kalau Wani tengok pun panjang eh? dia punya jawapan wow. dia. Okey, keyword dia yang merah. Wani nampak merah? Nampak. Yang ini simbol dia adalah lebih. Kecil, lebih kecil. Bermaksudnya halaju P sebelum pelanggaran pada rajah 6.1 lebih kecil berbanding halaju P sebelum pelanggaran pada rajah 6.2. Dan yang kedua, momentum P sebelum pelanggaran pada rajah 6.1 lebih kecil daripada momentum P sebelum pelanggaran pada rajah 6.2. Okey, untuk poin yang ketiga, dia nak jarak dia. Uh -huh. Okey, jarak yang dilalui oleh Q selepas pelanggaran pada rajah 6.1 lebih kecil pada jarak yang dilalui oleh Q Selepas pelanggaran pada rajah 6.2. Dan tenaga kinetik selepas pelanggaran pada rajah 6.1. Lebih kecil berbanding tenaga kinetik Q selepas pelanggaran pada rajah 6.2. So keempat-empatnya semua lebih kecil. Oh, Lebih ha, kecil tapi lebih kecil. Sebabnya halaju P yang pertama tadi satu kan? Satu, ya. Ha, yeah. Yang satu lagi dua. Dua. Ha, bila halaju dia besar maka nilai momentum dia besar, nilai tenaga kinetik dia besar, semuanya besar. Hmm. Aa, sebab dia mempengaruhi. Yeah. Halaju mempengaruhi momentum berkenaan. Okey cikgu okay. ni jawapannya panjang hmm. betul cikgu. Ada tak cara yang lebih mudah okay. nak tulis jawapan sebenarnya? Wani, Wani nak tahu cara yang lebih mudah. Ya. Untuk orang yang genius, Mujulah saya dah standby jawapan contoh. Oh, nasib baik Wani tanya. <laughs> okay. saya rasa mungkin Wani nak tanya sebabnya yang lebih mudah sebab sebelum ni rasa Wani dapat tahu sebelum ni uh -huh. biasa kalau perbandingan ni kita buat dalam bentuk jadual. Betul. Pun boleh Wani. Okay, adik tak jawablah cikgu cik. ada saya sediakan oh. lebih awal pokok okay, lah. dia tanya standby yeah. ha. Kalau tak nanti lama nak nak tulis balik nanti nak tayah okey okay. so keempat-empatnya ada aspek dia mm -hmm. okey dan pada rajah 6.1 rajah 6.2 just tulis je lebih kecil lebih besar dah cukup mm -hmm. dah Pada empat markah mudah oh. ha. Ini ni so, memang jauh lebih mudah pada tadi yeah, sebenarnya cikgu ya betul pak tadi kita ulang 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 Kadang-kadang yeah. penat nak, kan? nak menulis banyak ni, tiba-tiba malah dah nak tulis. Uh -huh. Maka lah jawapan berkenaan. Okey, jadi inilah dia cikgu nampak kita dah buat banyak soalan bersama dengan yeah. cikgu Rosnizan hari ini. Jadi Kak Wani nak tanya, semua murid atas talian sepanjang kelas kita hari ini, semua faham tak apa yang cikgu Rosnizan ajar? Kalau faham, tunjuk macam ni buat kali terakhir. <laughs> Okay. Alhamdulillah cikgu, nampaknya mereka ah, dapat okay. apa yang cikgu nak sampaikan hari ini Betul. Jadi nampaknya kita dah sampai ke penghujung rancangan Dan cikgu mungkin boleh bagi rumusan yang ringkas dan juga ucapan cikgu yang terakhir ah, Rumusan ringkas macam biasalah Tengok soalan tu yang penting Di mana uh -huh. poin-poin daripada soalan itu sendiri Boleh bagi jawapan kepada kita secara tak langsung uh -huh. okay. Dan saya uh, nasihatkan <coughs> agar student jangan takut untuk mencuba. Itu yeah. je lah. Macam warna tak jelah. <laughs> uh, Takut-takut tapi tiba-tiba jawapan tu betul. Ha, ha. Nasib saya cikgu. Uh, nasib. Takut <laughs> salah tak apa. Kita belajar. Betul. Uh, tapi takut tak cuba. Uh, kita akan ketinggalan. Baik, okay, salah mana? sekarang daripada salah kemudian hari. Betul, Okey, cikgu. Jadi, terima kasih. Wani ucapkan kepada cikgu Rezizan Muhammad selaku uh, guru dari Sekolah Menengah Kebangsaan Tengku Bariang Terengganu. Dan terima kasih Kak Wani ucapkan kepada Nur Airin Syafika, Nur Najihah Nadirah, Nur Natasha Syaira, Wan Karunisa, Nur Ain Syazlin dan Siti Nur Baia. Kak Wani doakan agar anda berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan buatlah cikgu anda dan ibu bapa anda bangga dengan keputusan anda nanti. Okey? Alright guys. Sekian saja dari saya, Wani Kiri. Kita jumpa lagi pada masa akan datang. Hanya dalam sukses SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum. Didik TV KPM Assalamualaikum. Saya Muhammad Rasid bin Abdul Manan dan isteri saya mengucapkan selamat menduduki perkhidmatan SPM kepada anak kami Muhammad Iqbal Azamuddin di SMK Muhammadiyah Perang semoga dapat menjawab soalan dengan sebaik okay mungkin dan dapat keputusan yang cemerlang insya-Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Puan Musliha binti Musa, ibu kepada Adlin Akilah binti Zamrul Hisham. Yang bersekolah di Sekolah Menengah Intia Sekolah Terengganu ingin mengucapkan all the best kepada kakak dan semua rakan-rakan seperjuangan Tidak lupa juga kepada semua calon SPM 2021 di seluruh Malaysia Jangan lupa ya anak-anak, peganglah nasihat guru-guru dan ingatlah pesan ayah dan ibu Buat yang terbaik Sem Semasa exam nanti, fokus betul-betul kepada soalan Jangan gelabah, jawab dengan tenang dan terbaik Banyakkan berselawat dan berdoa kepada Allah agar dipermudahkan segala urusan. Ingat, usaha, doa dan tawakal. Insya Allah, all the best. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.